Assalamualaikum dan salam sejahtera. Setelah kita mempelajari bagaimana untuk menggunakan enclosure bagi menghasilkan efek fabric yang kita kendaki. Jadi untuk latihan pada kali ini saya akan menghasilkan flag bagi menunjukkan enclosure untuk menghasilkan efek yang realistik. Jadi kita akan set up scene terlebih dahulu. Seperti biasa kita akan create polygon. Kita hasilkan satu polygon plane. Okay, dan kita namakan plane ni kita namakan ini sebagai ground dan kita berikan dia passive collider dan kali ini kita namakan passive collider ni okay, bagi memudahkan kerja kita dan kita akan letakkan di atas nucleus pun kita letak di atas pastikan kita wirefield shaded jadi kita hasilkan plane untuk flag Besarkan sedikit. Dan kita rotate. Dan di channel box ni kita adjust sedikit untuk memberikan resolution bagi flat berkenaan lah. So, jadi sini saya akan letak 0.6 dan 1. Ok. Dan seperti yang kita tahu, resolution ni memainkan panah yang penting untuk kita menghasilkan efek fabric yang realistic. Jadi, di sini kita ingin pastikan bahawa poligon ni berada dalam keadaan seperti segi empat segi empat sama ya saya akan naikkan sedikit letakkan sini 50 ok so kita adjust sikit supaya dia menjadi segi empat sama so saya naikkan yang ni sikit kepada 70 jadi kita boleh nampak kat sini ok kita ada efek sama jadi di sini kita mengetahui bahawa setiap edges, setiap vertex ni berpotensi untuk kita hasilkan bentuk kedutan, bentuk gumpalan yang lebih, -lebih realistik. Jadi, saya buat perhati dengan keadaan ini. Okay, flag ni saya besarkan sedikit. So, saya letak di sini dan saya akan namakan plane ni sebagai flag. Okay, dan saya akan sign dia kepada enclave. So, uh, namakan ni flag underscore dan kita letakkan di atas sini. So, ini syarikat uh, set up scene kita. Okay, saya test dahulu. dulu. Okay, cuba kita test. Okay, fabric kita. Alright. Nampak pun menggunakan parameter yang default. Okay, fabric kita nampak nampak realistic lah sebab Langkah pertama yang kita buat tadi ialah kita pastikan dia mempunyai resolution yang mencukupi bagi menghasilkan kedutan dan gumpalan yang realistik. Okey, namun selepas ini saya akan tunjukkan bagaimana kita boleh adjust parameter-parameter dalam encloth bagi menghasilkan fabric yang yang sesuai dengan flag yang ingin kita hasilkan. Baik, setelah kita menghasilkan scene setup secara asas, kali ini kita akan pergi pada parameter dia and clause kita akan membuat sikit perubahan okey attribute editor okey kita akan pergi di sini dulu dynamic properties dan make sure kita set dia kepada object space okey kemudian kita akan pergi pada nucleus okey kita akan set up uh, peraturan ataupun rules pada sini okey pertama sekali ialah kita akan set um, kita akan set pada Okay, kita check dulu. Activity ground plane solver attribute. Okay, transform. Okay, solver attribute kita akan tingkatkan sedikit subset ni. Mungkin okay, kepada 10 bagi menghasilkan simulasi yang lebih realistik. Okay, dan kita akan pergi pada gravity and wind. Okay, ground plane ske attribute okey ske attribute ni penting seperti mana kita tahu ske attribute ni bergantung kepada setting kita buat okey saya ada pembetulan ingin nyatakan di sini uh, sebelum ni saya nyatakan bila kita set pada sentimeter okey maya akan calculate kita punya scene ni sebagai sentimeter okey namun terdapat sedikit pembetulan di sini bahawa maya akan treat walaupun kita letak sentimeter ke meter ataupun inci Mereka akan treatkan every unit yang kita hasilkan di sini adalah kepada meter. So, maksudnya di sini ialah bila kita melihat kita punya okay, attribute editor, cara box kita bila kita melihat size input kita ni tadi, okay, dia akan kira ni sebagai meter dalam meter. Jadi, kalau kita ingat tadi, kita hasilkan flag ini kepada 50 unit. So, satu unit adalah satu meter. Jadi, ini menjadikan flag kita ini kepada 50 meter Size dia kepada 50 meter tinggi Dan 70 meter lebar So ia adalah satu size yang besar lah 70 meter So ia akan memberikan kesan pada calculation nanti Sebab dia akan buat kiraan Dalam jumlah dunia sebenar Iaitu 70 meter darab 50 meter So satu size yang besar Pada flag ni Jadi kita nak kecilkan ni kepada Size 2 meter sahaja so leku saya size dalam 2 meter jadi kita akan pergi dekat nucleus kita akan pergi dekat attribute editor dan kita letak time scale ni kita kurangkan sikit okay. jadi kita letak 0.1 so jumlah 50 meter nanti dia akan kurangkan so menjadi size ni dalam dunia-dunia ni dia kirakan dalam kadar size mungkin 2 meter lah lebih kurang 2 meter size dia jadi pergerakan ataupun movement dia bila kita buat nanti akan nampak lebih ringan lah dia punya pergerakan dia So itu setting yang kita perlu uh, ingat untuk untuk ubah eh bila kita buat uh, kita menghasilkan scene simulation ni sebab maya akan menggunakan calculationnya bagaikan dunia sebenar. Okey kiraan dia. Kita dah buat setting kat sini Solver pun kita dah ubah tadi. Okey. So selepas ni kita akan ubah sedikit parameter dekat collision ni. Kita akan ubah sedikit. Okey. Jadi di sini kita nak adjust dia punya collision, okey. Collide dengan self collide. Okey, so kita boleh check di sini dia punya collision thickness adakah mencukupi. Okey, dan saya lihat di sini mungkin dia agak tebal. So kita kurangkan sikit thickness dia untuk sebuah plate kita tak perlu tebal sangat. Okey, kita kurangkan sikit. Okey, kemudian kita akan pergi pada self collision okey self collision dan kalau kita lihat sini uh, bentuk sphere ni kita boleh gunakan kita edges okey ataupun saya lebih prefer kita pakai sphere ni kalau kita lihat di sini masih ada ruang-ruang di, -ruang di mana vertex ni boleh menembusi satu sama lain kita pushkan sedikit supaya dia jadi lebih besar sikit supaya tidak ada ruang bagi membolehkan dia menembusi satu sama lain Okay, so mungkin saya letak di sini sebagai 6, 6 Okay, kita cuba test Collision kita ni Turn off Test Okay So Kalau kita lihat impact dia masih lagi Dia masih lagi menembusi Satu sama lain Okay Kalau kita lihat sini nampak dengan jelas Sekarang dan Kalau kita Perhatikan juga Flag ni pun nampak terlampau berat bila dia jatuh tu dia okay smash satu sama lain. Jadi kita boleh kembali pada kat sini dynamic properties kita boleh change kat sini uh, dia punya mass okay mass ni berat dia okay so kita boleh kurangkan berat dia mungkin kepada 0.1 okay, kita jadikan dia lebih ringan sedikit okay dan kita lihat uh, kelihatan dia punya smash tu berkurangan ok tapi masih lagi dia menembusi satu sama lain jadi kita kurangkan lagi mass dia kita nak kena ringankan sikit 0.05 ok kita nak kena ringankan sikit flat ni ok so kita nampak di sini dia dah tidak ok kata apa tidak uh, ber, tidak menembusi satu sama lain ok fabric pun nampak lebih lebih real lah. Okey, ok kita nampak seperti cloth kat sini ok it's better ok seterusnya bila kita dah uh, set up dekat stress resist uh, dekat sini dekat collision tadi Okey, kita boleh pergi dekat stress resistant kita boleh pertingkatkan lagi dia punya self-resistant ni kepada mungkin 50 ok dan compression pun kita boleh naikkan sikit ok dan band ni kita mungkin kita boleh kosongkan untuk untuk melihat efek dia bagaimana segini alright ok so nampak ni nampak lebih realistic ok kita dah nampak believable lah A piece of cloth untuk kita jadikan bendera ni ok cara dia jatuh pun cara dia bergumpalan Okey. Kita check lagi sekali. Dan kita lihat empat dia. Okey. So kita dah lihat ya efek dia bila cloth ni jatuh pada pada lantai dan macam mana dia dia react pada MVG body. So selepas ni kita boleh letak flag ni dan lihat bagaimana dia react apabila kita letak angin untuk pastikan untuk menjadikan dia berkibar pada pada sebatang tiang lah. Baik. Seterusnya kita akan create satu pole bagi membolehkan kita attachkan flag ni pada pole. Okey kita akan gunakan silinder. Besarkan silinder tu. Tarik ke atas dan okey kita kecilkan. Okey dan kita akan letakkan bird sebelahan dengan flag ni. kita pergi dekat channel box ok dia subdivision height ok kita letakkan 5 dan ni mungkin 10 ok, okay dan kita panjangkan lagi ok dan kita akan letak bersebelahan dengan flag ni. Okay, langkah seterusnya adalah untuk kita attachkan flag ni dengan pole ni. So, untuk melakukan itu, kita akan pergi pada constraint. Kalau kita lihat di sini, dia ada end constraint. So, kita akan gunakan point to surface. Okay, dah. tapi sebelum tu, kita kena pilih satu right click vertex. So, kita ambil okay, dua vertex ni dan dua vertex di bawah ni. Okay. Dan kita select silinder ni dan kita akan pergi constrain point to surface ok, so kita dapat lihat di sini ok, ada invisible, invisible attachment yang berlaku di sini so kita test dan lihat apakah yang terjadi ok, play ok so sekarang ni kita dah dapat lihat bagaimana reaction flag tu dengan pool ni dia dah attached Namun tentunya kalau kita lihat di sini masih lagi ada beberapa perkara yang kita perlu perbaiki dan ini yang kita akan lakukan sebentar lagi. Okey, so jadi kita akan evaluate kembali apakah yang terjadi dan apakah parameter yang boleh kita ubah bagi memperbetulkan kesan yang terjadi di sini. Kalau kita lihat di sini bounce dia terlampau tinggi dan juga stretch dia pada attach ni dia tidak lock dengan betul ya. So untuk itu, jadi kalau kita ingat bila kita melakukan point constraint tadi, surface constraint tadi dia telah dua benda yang telah terhasil di sini satu dynamic constraint. Okay, kita rename kan dia dahulu. Kita klik, kita namakan ni sebagai pole dynamic constraint dan secara tak langsung dia juga create an rigid body untuk Sofit untuk pool yang kita hasilkan So kita namakan dia terlebih dahulu Okay Pool Okay So kita lihat dahulu dalam pool ni Okay dia punya attribute editor So di sini kalau kita lihat Dekat collision ni dia tidak tick collide Okay so kita cuba tick collide ni Dan kita lihat apa yang terjadi Alright So kita boleh nampak di sini sekarang ni flag ni sudah tidak go to pada pool ni sebab dia dah tweak pool ni sebagai NVG body ok dan kita lihat dekat dynamic ni ok saya betulkan sini sikit ok so di bahagian dynamic ni kita boleh lihat dekat dia punya dia ada pelbagai parameter kita boleh ubah tapi kita ingin mencari strength ok bahagian strength ni strength ni adalah kekuatan yang memegang pada constraint yang kita hasilkan tadi. Jadi kalau kita lihat dengan number ni dia agak lemah. Mungkin kita pertingkatkan kepada 150. Tanger strain pun kita pertingkatkan 150. Dan kita cuba lihat. Okey, so nampak lebih jelas dia ni dan nampak lebih kemas lah uh, daripada parameter yang kita uh, adjust tadi. Okey. So Terusnya supaya ini kita akan lihat pula dalam enclose bagi flag ni. Okey kita lihat apa lagi perubahan yang kita boleh adjust supaya flag ni tidak tidak nampak terlalu bouncy dan wet dengan dengan lebih jelas lah uh, pada pool yang kita hasilkan ini. Okey so mungkin ada beberapa perkara lagi yang kita boleh perbaiki kan di sini. Okey kita akan pergi dekat enclose dynamic properties. So jika kita lihat tadi, dia agak bouncy sedikit. So, untuk kita compensate uh, bouncy effect tadi, kita boleh pushkan bahagian stress resistor ni. Tapi tentunya dia akan memberikan efek yang lebih bouncy. So, kita boleh pergi kat bawah ni, kita compensate dia dengan menaikkan sedikit stress dam ni. Mungkin okay, kepada 5. Okay. So masih lagi bouncy dan tentunya di sini kalau kita lihat dia agak bila dia pegang kita punya ni dia agak fejai pemegang dia. Jadi apa kita boleh buat di sini lah. Okay, mungkin okay, kita boleh delete kembali uh, post cylinder ni. Kita dynamic ni. Eh. Okay, constraint kita delete. Then kita membuat selection yang lebih tinggi sikit, lebih banyak. Okay, di sini. Okay, kita ambil 6 di sini dan 6 di bawah ni. Okay, kita select dan kita buat lagi sekali point to surface. Dan kita kembali dalam dynamic ni dan kita naikkan balik strength dia. Ini 150. Okay, dan kita test lagi sekali. Okay, now Uh, nampak dia punya pemegang ni nampak lebih realistik dan dia dah kurang bouncy lah, Okay langkah seterusnya kalau masih lagi tidak uh, apa ni, kita masih lagi tidak berpahati kita boleh pergi dekat nukleus ni dan kita boleh tambah dekat solver attribute ni, substack ni mungkin kita boleh tambahkan menjadi seperti mungkin 15 ok, bagi membolehkan dynamic ni membuat kiraan yang lebih tepat lah, ok nampaknya kita punya efek ni bagi saya saya buat puas hati okay. dia dah nampak lebih realistik ok dah bouncy dia pun tak tak banyak lah rasanya uh, mencukupi untuk efek yang kita inginkan di sini so selepas ni kita akan letakkan bagi membolehkan Bedera kita ni berkibar apa yang kita nak lakukan di sini ialah kita nak hasilkan wind bagi membolehkan bendera kita ini berkibar jadi pergi dalam nukleus ni ok dan kita akan pergi dekat gravity and wind ok dan kita boleh set direction wind speed dahulu di sini kita test mungkin kita letak 50 dan kita lihat hasil dia ok kalau kita lihat di sini wind kita ni blow terlampau cepat dan direction dia pun salah Okay, direction dia ke depan. Jadi kita lihat apakah direction yang kita nak. Sini adalah pada sata Z ni. Okay. So kita boleh adjust ini. Ini X, Y, Z. So kita kosongkan yang ni. Pastikan kita letak Z ni. Satu. Okay, dan kita adjust pun ni. Kalau 50 terlampau tinggi, kita cuba letak 10. Okay. Dan kita lihat kesan dia. mungkin 10 pun terlampau perlahan ok kita tinggikan 20 test lagi sekali ok dia Z dia agak dia ke arah key saya ok so saya mungkin perlu tukarkan di sini negative Now kita mempunyai debt action yang betul lah. Namun ia juga masih lagi terlampau cepat lah. Okay. Terlampau kuat angin tu. Jadi kita tukarkan lagi. Stop. Kita tukarkan kepada 15. Okay, nampaknya macam dah okay, cuma steam mungkin agak pantas juga. Okay, kita adjust sikit kepada 12 Okay, masih agak perlahan so mungkin okay. 13 ok masih lagi pelahan mungkin kepada 14 ok test ok so ok bagi saya saya boleh terima keadaan angin ni ok memadai dengan wind blow yang kita inginkan ok so langkah seterusnya apa yang saya ingin lakukan ialah kita setiap kali kita ingin lihat simulation ialah kalau anda lihat uh, kita terpaksa rewind dan play dan komputer terpaksa we calculate every single simulation yang kita lakukan jadi benda itu agak sebenarnya agak irritating sedikit kalau kita nak lihat changes uh, setiap masa tapi once kita dah confirm ok ini adalah bentuk yang kita inginkan jadi kita boleh masukkan simulation ni dalam dalam cache ok so di sini ialah kita boleh setting kat sini ok kita boleh pergi dekat encash ni ok kita select uh, bendera kita ni dan kita pergi pada encash so kita create new cache ok object kita pergi pada setting dia ok dan kalau kita lihat di sini cache kita akan save dalam kita punya file maya widget body file yang saya dah save pada awalnya ok dalam encash ni ok dia akan simpan dalam folder encash ni dan file yang dia simpan dalam bentuk format MCX ok, one file frame kita nak save daripada time slider iaitu daripada frame pertama hingga frame ke 200 ok ok dan default ni auto kita just quit ok so saya nak tarik dulu biar cukupkan 200 ni ok dan kita quit so bila kita quit Maya akan membuat calculation sekali lagi Okey. Dan setiap frame ni kalau kita ingat kita dah buat substep. So setiap frame ni mempunyai lebih kurang 20 substep simulation yang telah dihasilkan. Memang akan uh, membuat kiraan sehingga habis. So apa yang berlaku di sini adalah apabila dia habis membuat calculation ni, kita akan dapat uh, scrubbing the whole timeline ni. Okey. Kalau kita scrub kat sini now, kita dah dapat lihat every single frame bentuk timeline ni. Jika kita tak buat cash tadi Okay, kita tak dapat scrub macam ni Okay, ini yang berlaku ialah Maya dah simpan file cash tu Dalam kita punya folder Dan kita dapat melihat every single frame apa yang berlaku lah So, calculation pun kalau kita play balik pun dia akan jadi lebih pantas Sebab Maya dah simpan ni dalam frame dalam kita punya cash ni lah Okay Okay so kalau kita pergi dekat kita punya file sini kita tengok cache ni ok so kita dah lihat ini semua file yang kita dah save ni. ok Dan file perlu saya ingatkan file yang kita hasilkan memang agak besar ok bergantung pada jenis simulation yang kita hasilkan ya yeah. so jadi pastikan kita akan anda buat cache ni apabila kita sudah confirm bahawa inilah final simulation yang telah kita hasilkan So jadi dalam sini saya nak create camera untuk kita uh, lock kan kita punya view. Okay, create new camera. Kena Bluetooth selected dan kita akan set camera kita di sini. Jadi so, kita nak lihat di sini. Okay macam ni. Okay ini view yang kita nak lihat lah. Okay supaya kita nampak uh, flat kita dengan lebih jelas kita akan pergi pada ni ke, uh, channel box, saya akan lock saya so, eh, un-lock, lock ke un-lock lock saya set so ok so, bila kita play balik ok, kita dah dapat lihat simulasi dia ok so simulasi tentunya agak cepat okay. bila kita dah save pada file nanti pada video file dan tentunya dia akan quick pada 24 frame per second lah so ia akan nampak lebih, lebih realistic ok kita kembali pada perspektif ok kita boleh check balik Okay, angle yang lain kalau kita nak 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 lihat lagi ok alright so sepas ni kita akan siapkan scene ni dan kita akan export kepada playblast bagi melihat uh, simulasi yang kita hasilkan. Baik, langkah terakhir untuk kita menyiapkan kita punya scene adalah kita hasilkan satu playblast. Okey, bagi melihat video file apa yang terjadi sini bila kita render out. Okey, so untuk mendapatkan playblast kita just right click dekat time slider. Playblast, pergi pada option dia. Okey. Okey, sebelum tu kita set pada setting dulu. Okey, kita pergi dekat setting vendor setting dahulu Okey, vendor setting. Okey, eh, kan di sini. Okey. Okey, ini vendor setting kita. Okey, kita nak set common. Okey, pastikan file kita saya tinggikan sedikit, mungkin full resolution. Okey. Full screen. Okey. 12, 12, 12.10.24 24 k okay, mencukupi ok aspect ratio renderable camera saya nak camera 1 cuma format tak apa yang ni kita ok kita letak jpeg dulu ok so kita close ok bila kita dah setting macam ni ok high resolution ok so kita pergi kepada camera 1 ok kita nak shoot kat sini ok kita nak lihat di sini Ok, so kita akan pergi pada play blast lagi sekali. Right click, play blast option. Ok, kita nak, ok, kita format AV foundation, encoding H264. Ok, dan kita pastikan, okay, kita nak save, save F5. kat sini, movie file name, kita namakan flag play blast. Ok, dan file ni akan masuk dalam kita punya folder movies ya. Ok, ok play ok dan kita akan buat play blast ok so kalau kita play, play blast kita so now kita dah nampak bendera kita dah berkibar setiap mana yang kita kendaki ok play lagi sekali Okey, so mungkin ST uh, angin dia mungkin telah agak laju sikit mungkin kita boleh ubah kat situ uh, dengan sistem nukleus kita lah ok uh, kita pergi tengok dekat file kita lihat sama ada dia save dekat di sini atau tidak Okey ya yeah. kita ada file kita di sini kita play lagi sekali so itu hasilnya Okey. Kalau kita nak lihat efek yang lebih realistik lagi, mungkin kita boleh turn off kan shading ni, wireframe shaded dan kita boleh buat play blast lagi sekali. Play blast. Scale size for window, okay, scale ni kita besarkan sikit. Okay, CFI browse play blast. Okay. Okay, now kita nampak dengan lebih jelaslah efek yang terhasil daripada a close yang kita hasilkan. Yeah. Okay, so itu adalah uh, secara asas bagaimana kita menggunakan a close untuk menghasilkan uh, efek yang kita kendaki.